Baiklah, kita sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba, ini kita dah belajar banyak kali juga. Dan telah diwajibkan. Asalnya dari kataba. Kan, telah tulis. Kutiba majhul. Kutiba maknanya telah ditulis. Maksudnya dah tulis maknanya diwajibkan lah. Memang telah tercatat. Kutiba telah diwajibkan ala ke atas. Kamu. Al-Qital berperang. Dan Qital ini dari akar kata qatala, maksudnya dia telah membunuh, dari situlah keluar Qital, membunuh, tapi sini maksudnya berperang. Wa dan huwa, ianya karhun. Karhun ni yang kita tak suka. Karhun tu maknanya kita benci, kita tak suka. La bagi kamu. Karhun lakum, walaupun kamu membencinya. Wa dan asa, asa maksudnya mungkin. Mungkin an jika atau ianya takrahu, tadi ada karahun tadi, takrahu kamu tidak suka, syai'an sesuatu, wa dan huwa ianya khair baik atau bagus, la bagi kamu, khairul lakum. Tadi karhul lakum, yang ini khairul lakum. Ini kamu tidak menyukainya, ini baik untuk kamu. Wa dan asa mungkin an ianya tuhibbu kamu mencintai. Kita dah belajar juga, jadi habba tuhibbu kamu menyukai, syai'an sesuatu, wa dan huwa ianya syarrul. Syarrun maksudnya tidak elok atau tidak sesuai atau rugi. Itu maksudnya syarrun. La bagi kamu, sama juga. Tadi karhul lakum, khairul lakum, syarrul lakum. Ni syarrul lakum adalah tidak sesuai atau buruk bagi kamu. Wa dan Allah ya'lamu mengetahui, wa dan antum kamu itu la tidak ta'lamun tidak mengetahui. Jadi kita lihat terjemahannya yang mudah. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa karhul lakum. Telah diwajibkan ke atas kamu berperang padahal kamu tidak menyukainya. Wa sa an takrahu syai'au wa huwa khairul lakum. Dan mungkin sesuatu yang kamu tidak suka itu sebenarnya ianya adalah baik untuk kamu. Wa sa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan mungkin juga sesuatu yang kamu sukai ia menjadi satu yang buruk bagi kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dan Allah Ta'ala yang maha mengetahui dan sedangkan kamu tidak mengetahui. Okey? Jadi baiklah, mari kita lihat tafsir ringkas daripada ayat ini. Apa yang dimasukkan dengan dalam ayat ini? Dalam pelajaran yang lepas, ayat yang sebelum ini, ayat 216, kita dah belajar bahawa apa yang kita perlu belanjakan. Mereka sahabat-sahabat bertanya, yas'alunaka madza yunfikun. Mereka bertanyakan kepada engkau, ini kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang perlu mereka belanjakan. Jadi kita dah belajar bahawa mereka perlu belanjakan untuk kedua ibu bapa, untuk saudara mara, untuk anak-anak yatim, untuk miskin dan untuk jalan Allah Ta'ala. Ini semua kita perlu untuk kesejahteraan masyarakat, kesejahteraan rakyat. Ini satu. Yang kedua, kalau katalah terjadi peperangan, ini pun kita perlu berbelanja di sini. Ini maksudnya perlu ada perbelanjaan untuk menghadapi sesuatu peperangan. Ini banyak kita lihat dalam contoh. Rasulullah SAW bertanyakan kepada para sahabat apa yang mereka akan sembahkan untuk
sesuatu peperangan. Itu kita dah belajar banyak kali. Tapi kita lihat dulu apa yang dimasukkan di sini lebih mendalam lagi. Jadi telah diwajibkan ke atas kamu untuk berperang padahal kamu tidak menyukainya. Ini bukan bermaksud orang-orang Islam atau Nabi Muhammad SAW dan para sahabat tidak suka berperang. Bukan mereka mahu mengelak. Tapi ayat ini sebenarnya mempunyai nilai yang tinggi. Bahawa Nabi Muhammad SAW dan para sahabat lebih menyukai islah terlebih dahulu daripada berperang. Mereka lebih suka perdamaian. Kalau mereka boleh menerima Islam, berdamai, hidup secara aman, walaupun tak mau beriman, tak apa, tapi timbulkanlah perdamaian. Kan? Tidak ada paksaan dalam agama. Itu yang dimasukkan di sini. Rasulullah SAW lebih menyukai perdamaian dibandingkan dengan berperang. Ini pun menunjukkan betapa sifat Rasulullah SAW memang suka berdamai. Beliau tak suka berperang. Tetapi kerana ini adalah ketetapan atau perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Rasulullah SAW harus menghadapinya. Kerana ini sudah menjadi satu perintah. Sebab tu dikatakan di sini, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Dan mungkin sesuatu yang kamu tidak sukai, tetapi itu adalah baik untuk kamu. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan kemungkinan juga sesuatu yang kamu sukai itu tidak baik untuk kamu. Jadi di sini menggambarkan bahawa kenakalan atau kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang kafir terhadap Islam itu telah melampaui batas. Kalau kita lihat dalam sejarah ketika Rasulullah SAW dengan orang-orang Islam berada di Mekah, mereka dianiaya. Sanggakan ada yang dibunuh, dibakar, dihalau, dicaci, dimaki dan sebagainya, menyebabkan Islam terpaksa berhijrah untuk menyelamatkan diri, untuk menyelamatkan keimanan mereka. Tetapi setelah berhijrah pun, orang-orang Quraisy Mekah, kufar Mekah ini mereka masih tidak berpuas hati. Mereka memberi ancaman kepada orang-orang Madinah. Kalau kamu memberi perlindungan kepada orang-orang Islam, nanti kamu akan kami bunuh. Lebih baik kamu serahkan mereka kepada kami. Itu mereka war-warkan, mereka takutkan orang-orang Madinah. Jadi kerana kenakalan mereka, kerana kejahatan mereka itu telah melampaui batas, maka Allah Ta'ala kata tidak ada cara lain. Untuk menyedarkan mereka, maka perlu berperang kepada atas mereka. Jadi ini lumrah. Dalam kehidupan kita pun kalau ada yang penjahat ke dah melampaui batas, kita tak boleh lagi berdamai dengan dia atau memaafkannya. Melainkan perlu ada hukuman. Barulah boleh membuatkan orang itu sedar. Ini kita lihat banyak dalam mahkamah pun begitu juga. Kita pun dah belajar banyak kali bahawa kalau dah tetap macam hukuman bunuh itu, kalau keluarga nak maafkan, silakan boleh maafkan. Tetapi pihak government, pihak kerajaan mesti menjalankan hukuman. Hukuman itu supaya mereka sedar. Jadi kalau kita lihat di dunia pun seperti itu, apatah lagi kerajaan Allah Ta'ala. Kerajaan Allah Ta'ala seperti itu. Kerana mereka dah melampaui batas, maka Allah Ta'ala tetapkan kepada orang Islam untuk berperang. Sekali tidak menyukainya. Tapi kerana ini adalah demi kebaikan untuk Islam, bahawa orang-orang kufar ini perlu disedarkan, perlu diperangi. Jadi dengan peperangan ini, bila terjadi kerosakan, kerugian, kehilangan, barulah mereka akan sedar. Kekalahan, barulah mereka akan sedar. Jadi ini yang dimaksudkan dengan ayat ini. Jadi begitu juga dalam apa saja kehidupan kita, pekerjaan kita, kadang-kadang ada sesuatu tu yang kita sangat mahukan, sangat kita sukai. Tetapi dari sisi Allah SWT, itu mungkin boleh menjadi keburukan untuk kita. Kadang-kadang ada benda yang kita tak suka, tapi kalau kita lakukan itu, kita akan mendapat rahmat daripada Allah SWT. Ini terlampau banyak contoh. Nanti siapa nak kongsikan, boleh dalam sesi soal jawab nanti.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Di sini Allah Ta'ala dah jelaskan dah. Allah Ta'ala yang maha mengetahui dan sedangkan kamu tidak mengetahui. Jadi pemikiran manusia ini terbatas. Memang kita tidak tahu apa yang akan berlaku selanjutnya. Tetapi Allah Ta'ala yang maha mengetahui, yang gaib, yang zahir, Allah Ta'ala tahu bahawa pekerjaan ini, peperangan ini adalah demi kebaikan untuk Islam. Demi untuk mempertahankan Islam. Maka itu Allah Ta'ala sebutkan di sini, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, bahawa peperangan yang kita diwajibkan tadi itu, kutiba alaikukumul qital ini Allah Ta'ala yang mengetahui. Bila Allah Ta'ala perintahkan, Allah Ta'ala mengetahui bahawa ini adalah sebenarnya kebaikan untuk Islam, untuk menyebarkan luas lagi Islam. Kalau selamanya mereka mengancam, mengganggu gugat, mencaci maki, jadi proses kemenangan itu akan terbantut. Tapi bila Allah Ta'ala dah tetapkan, tengok lihat bagaimana setelah berlakunya peperangan, Islam tersebar dengan luasnya untuk masa itu. Okey. Baiklah, kita lihat pada ayat yang seterusnya. Yas'aluna, mereka bertanyakan, sawal, mereka bertanyakan ka kepada engkau, an mengenai syahrin, bulan-bulan al-haram. Bulan-bulan haram. Bulan haram ini iaitu bulan apa tu? Bulan Muharram, Rajab, Zulqa'dah dengan Zulhijjah. Ini menurut orang-orang Arab, ini adalah antara bulan-bulan haram yang bagi mereka, menurut mereka ini adalah bulan yang suci. Dan mengikut tradisi orang Arab, memang tidak boleh ada peperangan atau pergaduhan semasa bulan-bulan ini. Kemudian sahabat-sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW tentang bulan haram, qitalun, berperang. Qitalun maknanya berperang, fi, di dalam, hi-nya, dalamnya. Berperang di dalamnya, dalam bulan suci haram tadi. Kul, katakanlah, qitalun, peperangan atau berperang fihi, di dalamnya, kabirun. Kabirun maknanya dosa yang besar, sesuatu yang besar. Satu perkara yang buruk yang sepatutnya tak boleh berlaku. Bila dikatakan kabirun, maknanya sepatutnya tak berlaku. Wa, dan saddun. Saddun maksudnya menghalang atau menahan. An, dari sabil, jalan Allah, jalan Allah. Wasuddun in an sabilillah, dan menghalang dari jalan Allah Ta'ala. Wa, dan kufrun, dan ingkar, bihi, bi dengannya, hi-nya, bi dengannya, wa, dan al-masjid, masjid al-haram, masjid al-haram, wa, dan ikhrajun, dikeluarkan, ikhrajun, ahlinya atau orang-orangnya, ahlihi, orang-orang dalam Masjidil Haram, minhu, darinya, min, dari, hu-nya, akbaru, ini lagi besar. Kalau tadi kata kita berperang bulan haram itu dah besar, tapi ini akbaru, lagi besar. Indah, di sisi Allah, di sisi Allah Ta'ala. Wa, dan al-fitnatu, fitnah itu akbaru, sangat besar, sangat teruk, min, dari al-qatlu, dari membunuh. Wa, dan la, janganlah, yazaluna. Yazaluna, saya lihat lupa terjemahannya. Lihat. La yazaluna, yazaluna, memalingkan. Dan janganlah mereka memalingkan, yuqatiluna, memerangi, kamu, hatta, sehingga, yaruddu, mereka berpaling, kepada kamu, an, dari dini agama, memalingkan kamu, an, dari din, dari agama, dari agama kamu.
jika mereka mempunyai kekuatan atau mereka mempunyai kelebihan, mereka mahu memalingkan kamu. Wah dan man, barang siapa yartadid, yang memaling atau yang berhenti, barang siapa yang memaling atau berhenti, min dari kum kamu, an dari agama, hi nya, kita dah belajar tadi, din agama, dinihi agamanya, fa yamut maka yamut dia itu mati, daripada mata yamut dia itu mati, wah dan huwa dia itu kafirun orang yang kafir. Kafir orang yang kafir. Fa maka ulaika mereka itulah habitat rugi. Kita dah belajar juga sebelum ni, habitat maksudnya rugi atau menjadi sia-sia. A'mal, amalan-amalan atau perbuatan-perbuatan, hum mereka, fi di dalam, ad-dunya di dunia, wa dan al-akhirah dan di hari akhirat. Wa dan ulaika mereka itulah ashab ahli-ahli an-nar, api atau neraka. Ashabun nar itu ahli neraka atau penghuni neraka. Hum mereka fi di dalam dalamnya, dalam neraka tadi, khalidun akan tinggal lama. Baiklah, kita lihat terjemahannya yang mudah. Yas'alunaka anis syahril harami qitalin fihi. Mereka bertanyakan kepada engkau tentang bulan-bulan haram yang berperang di dalamnya. Kul qitalun fihi kabir. Katakanlah bahawa berperang di dalamnya itu satu yang dosa besar. Kemudian itu satu yang dosa besar, tapi ini lagi teruk. Wasaddun an sabilillahi, dan menahan orang-orang daripada jalan Allah Ta'ala. Wa kufrun bihi, dan kafir terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wal masjidil haram, dan terhadap masjidil haram. Wa akhraju ahlihi minhu akbaru indallah, dan mengeluarkan orang-orang darinya itu adalah dosa yang lebih besar lagi pada sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wal fitnatu akbaru minal qital, dan fitnah itu lebih buruk, lebih teruk daripada membunuh. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardu, dan jika mereka berpaling atau mereka yazalu tadi kita apa? Mereka tidak akan berhenti, bahkan berterusan, dan mereka tidak akan berhenti, maksudnya berterusan memerangi kamu hatta yaruddukum an dinikum, sehingga kamu berpaling daripada agama kamu. Inistata'u, inistata'u daya mampu mereka, atau jika mereka sanggup, mereka sanggup untuk melakukan seperti itu. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Dan barang siapa yang berpaling di antara kamu, yang berpaling dari agamanya dan mati, maka dia itu adalah orang yang kafir, dan mereka itulah orang-orang yang amalannya akan menjadi sia-sia di dunia dan di akhirat. Ulaika ashabun nar, mereka itu adalah penghuni neraka. Hum fiha khalidun, dan mereka akan tetap tinggal lama di dalamnya. Jadi baik kita lihat apa maksud dalam ayat ini. Yas'alunaka anis syahril haram qitalun fihi, mereka bertanyakan kepada engkau tentang bulan haram berperang di dalamnya. Jadi ini sebenarnya ada satu kisah ketika di awal hijrah berada di Madinah, iaitu saya dah sampaikan tadi bahawa ada ancaman daripada orang-orang Mekah untuk
membunuh orang-orang Madinah dan termasuk orang-orang Islam. Kalau mereka tak menyerahkan Muhammad dengan orang-orang Islam, mereka akan bunuh orang-orang di Madinah. Jadi dalam tahun-tahun itu, tahun-tahun awal berada di Madinah itu sangat sangat penuh berhati-hati, sehingga kan digambarkan Rasulullah SAW dan para sahabat tidur pun dengan senjata. Kalau bimbangkan kalau orang-orang datang pada waktu malam menyerang mereka. Jadi untuk itu Rasulullah SAW mengambil jalan mengadakan perdamaian dengan orang-orang kabilah-kabilah yang berada di sekitar Madinah. Jadi supaya kalau apa-apa pun dia dapat tahu. Kalau katalah orang-orang Quraisy dari Mekah datang untuk menyerang, dari Rasulullah SAW telah mengadakan perjanjian dengan kabilah-kabilah yang berada di sekitar Madinah. Jadi satu waktu ketika pada tahun 2 Hijrah, Rasulullah SAW telah mengirimkan Abdullah bin Jash pergi ke satu tempat namanya Nahlam. Jadi Rasulullah SAW kirimkan Abdullah bin Jash ini ke Nahlam bersama dengan lebih kurang ada 12 orang. Dan Rasulullah SAW mengirimkan surat padanya sambil berkata bahawa selepas 2 hari barulah kamu buka surat ini. Jadi bila Abdullah bin Jash dengan 12 yang lain pergi sampai ke Nahlam, bila sampai di sana, di sekitar tak berapa jauh daripada Madinah, dan Abdullah bin Jash tadi pun buka surat. Dan surat itu Rasulullah SAW bersabda menyatakan bahawa kamu perlu tinggal di sana untuk beberapa hari dan perhatikan keadaan dan cuba dapatkan maklumat. Kalau ada apa-apa maklumat tentang orang-orang di situ, mungkin ada gerakan atau ada konspirasi antara orang-orang di situ dengan orang-orang Quraisy daripada Mekah. Jadi kebetulan pada waktu itu, ketika mereka berada di Nakhlam, ada satu rombongan pedagang orang-orang Quraisy balik daripada Syam dan lalu di situ. Maka terjadi pertempuran di sana. Terjadi pertempuran, dalam pertempuran itu ada seorang orang Quraisy Mekah telah dibunuh dan 2 lagi telah ditahan. Dan ada harta rampasan perang. Jadi Abdullah bin Jash ini kembali ke Madinah dan mengkabarkan apa yang terjadi. Dan Rasulullah SAW sangat sedih, sangat berduka cita atas berita ini kerana beliau tidak suruh mereka berperang, cuma disuruh untuk mendapatkan maklumat. Tetapi kerana kesilapan dah terjadi peperangan dan Rasulullah sangat kecewa dan harta rampasan perang itu pun Rasulullah SAW tidak mau terima. Jadi ini yang masukkan kebetulan hari itu baru nak masuk bulan haram, padahal belum masuk pun, baru penghujung nak masuk bulan haram. Disebabkan peristiwa ini, orang-orang Quraisy Mekah sangat marah dan memperbesarkannya. Mereka mengatakan, lihat bahawa orang-orang Islam tidak menghormati bulan haram. Mereka melakukan peperangan di bulan haram. Jadi memang Allah Ta'ala pun sebenarnya tak suka, Rasulullah SAW pun tak suka. Sebab tu dia katakan, kul qitalun fihi kabir, berperang di bulan itu memang berdosa besar. Tapi ini berlaku kerana kesilapan. Dah terjadi satu kesilapan, dah terjadi peperangan, tapi yang Allah Ta'ala nak ingin sampaikan dalam ayat ini, ada yang lebih besar lagi daripada tadi yang mereka duk hebohkan tentang bulan haram ini. Tapi ada yang lagi besar. Wasaddun an sabilillahi wa kufrum bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi min hu akbaru indallahi. Bahawa yang orang-orang Quraisy lakukan itu lebih teruk lagi. Kalau tadi itu terjadi peperangan di bulan haram, itu pun secara tidak sengaja, kan? Bukannya dia sengaja, tapi ini perlakuan mereka yang lebih teruk lagi, melampau, yang sengaja. Memang jelas-jelas mereka lakukan. Lihat ayat ni, wasaddun an sabilillah. Mereka menghalang orang-orang pada jalan Allah Ta'ala. Wa kufrum bihi, dan menghalang dan beringkar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan menghalang orang-orang datang ke Masjidil Haram untuk menyembah Allah SWT. Mereka buat berhala-berhala pula di Masjidil Haram. Itu lebih teruk lagi. Wa akhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Mereka keluarkan, mereka halau orang-orang Islam sehingga orang-orang Islam terpaksa keluar
berhijrah dari sana. Jadi ini yang lebih teruk lagi kalau dibandingkan dengan berperang di bulan haram yang tidak sengaja, yang orang-orang Quraisy tadi war-warkan, heboh-hebohkan, yang membangkitkan kemarahan bangsa Arab pada waktu itu. Tapi menurut di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, indallahi, di sisi Allah Taala, apa yang mereka lakukan itu lebih teruk lagi daripada kesilapan yang tadi telah berlaku peperangan di bulan haram. Mereka lakukan lagi teruk. Mereka menghalang orang pergi ke Masjid Haram, menghalang orang beriman kepada Allah Ta'ala, mengajak manusia menyembah kepada berhala-berhala. Itu lagi teruk. Kemudian lagi-lagi, wal fitnatu akbaru minal qital, dan fitnah itu lebih teruk daripada membunuh. Dan mereka menyalurkan fitnah-fitnah. Kan, peristiwa tadi berlaku sedikit saja kecil, tapi mereka taburkan fitnah yang pelbagai lagi. Ini memang biasa terjadi dalam peperangan. Memang orang suka akan membuat fitnah. Kan, dalam perjuangan apa pun, fitnah akan tersebar merata. Jadi untuk memburukkan sesuatu pihak supaya mereka boleh menang. Ini memang terjadi. Termasuklah yang sekarang ini berlaku di Palestin pun. Kan, banyak fitnah sedang berlaku. Saling menuduh sama satu sama lain. Dia lakukan tapi dia tuduh orang lakukan, maka timbullah kekacauan, pergaduhan, peperangan. Sebab tu dikatakan di sini akbaru minal qatli. Lebih teruk, lebih buruk lagi daripada membunuh. Sebab apa? Daripada fitnah itu boleh merebak kekacauan, pergaduhan dan peperangan. Saya tak mau jelaskan lebih panjang lagi, tapi ini yang biasa terjadi kalau terjadi sebuah peperangan. Fitnahnya akan tersebar luas. Sama jugalah kalau zaman musim pilihan raya, orang berpolitik, ini akan berlaku. Ketika zaman musim pilihan raya, ini akan tersebar luas ni fitnah-fitnah ini untuk memburukkan pihak yang lain, untuk menidakkan pihak yang lain. Jadi wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum anistata'un. Dan mereka sesekali tidak akan berhenti untuk berperang dengan kamu sehingga kamu berpaling daripada agama kamu sedaya mampu mereka. Jadi ini menunjukkan bahawa orang-orang yang memusuhi Islam itu memang sudah berazam. Mereka mahu menarik orang-orang Islam ini kembali kepada agama datuk nenek moyang mereka yang lama, mahu menarik mereka kepada penyembahan berhala-berhala sedaya mampu mereka. Sama ada mereka harus korbankan harta benda, sama ada harus korbankan nyawa pun, mereka sanggup lakukan supaya mereka berpaling daripada agama Islam dan kembali kepada agama menyembah berhala. Jadi Allah Ta'ala peringatkan, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Dan barang siapa di antara kamu yang berpaling dari agamanya dan dia mati, maka dia itu adalah orang yang kafir. Faulaika khabitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Maka segala usahanya, segala amalannya akan sia-sia di dunia ini pun ataupun di akhirat. Jadi ini kalau kita berpaling daripada agama menjadi murtad, maka kalau kita mati, kita akan mati dalam keadaan yang kafir. Dan segala amalan kita sama ada di dunia dan di akhirat nanti akan menjadi sia-sia. Tidak berfaedah langsung untuk agama. Jadi ini memang pun terlampau banyak contoh. Kan? Jadi usaha-usaha untuk membuat orang-orang Islam berpaling daripada agama ini memang ada berterusan. Zaman sekarang ini pun walaupun kita tak berpaling pada agama, tapi cukup untuk membuatkan kita terpesona, terbelenggu dengan kemewahan, dengan kemasyhuran, dengan perkara-perkara dunia. Itu pun sudah cukup untuk memalingkan manusia daripada agama. Jadi inilah siapa yang meninggalkan agama dan terjerumus ke dalam dunia tadi, kan, mahu mengikut orang-orang dunia tadi yang berusaha keras tadi, anistata'u, kan, sama juga zaman ini pun walaupun bukan sembah berhala tapi mengajak kepada rasuah, kan, kekuasaan atau perempuan. Jadi kalau kita dah terjerumus ke dalam itu, segala amalan-amalan kita yang dahulu tu akan sia-sia. Mungkin juga
Dulu mereka tu adalah seorang pejuang, berusaha keras untuk memenangkan sesuatu kaum, satu bangsa atau agama. Tapi kalau mereka dah berpaling setelah ada usaha tadi, kita lihat tadi, mereka berusaha untuk memalingkan kita. Dan kalau kita terpedaya dengan mereka, kita mengikut mereka, segala usaha-usaha kita yang waktu kita muda dulu, seorang pejuang akan menjadi sia-sia di dunia dan di akhirat. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka itulah ahli neraka. Hum fiha khalidun, dan mereka akan tinggal lama di dalamnya. Jadi buat orang-orang yang munafik, yang memalingkan mukanya daripada agama, mereka akan menjadi ahli neraka. Setiap langkah gerak gerinya akan salah. Setiap langkah dan gerak gerinya akan dipertontonkan oleh syaitan-syaitan. Mereka akan mengikut jejak langkah syaitan. Jadi kerana itu, mereka adalah ashabun nar, ahli neraka. Dan mereka akan tinggal lama di dalamnya. Baiklah tuan-tuan, untuk hari ini, dua ayat ini, saya harap ada pertanyaan nanti. Sebenarnya banyak lagi kita boleh kembangkan dari ayat ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.